Kita Kita FM, suara rakyat Malaysia. Di sini kita bukan sekadar menyampaikan cerita, kita menganalisis, menilai dan mengupas isu yang membentuk masa depan rakyat. Hari ini kita cerita berita dari Malaysia Gazette. Hana Yoh patut lebih sensitif, pelantikan Datuk Bandar Kuala Lumpur perlu perkenan Yang di-Pertuan Agong. Persoalan besarnya sejauh mana had kajian akademik apabila ia bersentuhan dengan kuasa perlembagaan dan adakah wajar isu pelantikan Datuk Bandar Kuala Lumpur dibuka kepada perbincangan awam tanpa kejelasan kerangka undang-undang. Isu ini timbul susulan kenyataan speaker Dewan Undangan Negeri Johor, Datuk Puat Zarkashi yang menegaskan bahawa pelantikan Datuk Bandar Kuala Lumpur bukan perkara pentadbiran biasa. Ia tertakluk kepada Akta Ibu Kota Persekutuan 1960 dan memerlukan perkenan yang di-Pertuan Agong. Ini bukan tafsiran politik semata-mata tetapi kedudukan yang jelas dalam undang-undang sedia ada. Apabila Hana Yoh menyatakan bahawa kajian mengenai pilihan raya Datuk Bandar Kuala Lumpur bukan kajian parti politik tetapi kajian Universiti Islam Antarabangsa Malaysia dan seterusnya menyebut bahawa laporan tersebut akan dibentangkan kepada umum untuk semakan dan komen, di sinilah timbul persoalan besar. Walaupun kajian itu dibuat oleh institusi akademik, penglibatan kementerian untuk membentang dan membuka ruang maklum balas awam menjadikan ia bukan lagi wacana akademik tertutup. Ia sudah memasuki ruang dasar awam dan pentadbiran negara. Di sinilah Datuk Puat membawa hujah yang wajar diteliti secara rasional. Beliau menyatakan bahawa tindakan tersebut boleh dilihat sebagai tidak sensitif kepada kuasa prerogatif yang dipertuan agung yang termaktub dalam perlembagaan persekutuan dan undang-undang berkaitan wilayah persekutuan. Ini bukan soal menyekat perbincangan ilmiah tetapi soal memahami garis pemisah antara kajian, cadangan dasar dan kuasa perlembagaan. Kita perlu adil dalam menilai. Rakyat tidak menolak kajian yang bertujuan meningkatkan accountability, profesionalisme dan kecekapan pentadbiran. Malah, cadangan untuk mengurangkan birokrasi dan memastikan Datuk Bandar bebas daripada tekanan politik adalah aspirasi yang dikongsi oleh ramai pihak Isu sebenar bukan pada niat tetapi pada kaedah dan kerangka perlembagaan yang digunakan. Kuala Lumpur bukan sebuah majlis perbandaran biasa. Ia adalah ibu negara persekutuan. Kedudukan Datuk Bandar Kuala Lumpur mempunyai implikasi simbolik, perlembagaan dan pentadbiran yang lebih luas berbanding Datuk Bandar atau yang dipertua majlis di bandar lain. Sebab itu, sejak awal, pelantikan ini diletakkan di bawah perkenan yang dipertuan agong, bukan melalui pilihan raya atau mekanisme politik tempatan. Apabila idea pilihan raya datuk bandar diketengahkan, ia seolah-olah mengubah asas struktur yang telah ditetapkan oleh undang-undang. Untuk mengubahnya, bukan sekadar kajian atau konsultasi awam yang diperlukan, tetapi pindaan undang-undang yang sah melalui parlimen dan dalam konteks tertentu melibatkan persetujuan institusi raja. Ini realiti sistem kenegaraan Malaysia yang perlu difahami oleh semua pihak, sama ada ahli politik, akademik atau masyarakat sivil. Di sinilah timbul isu sensitiviti. Apabila seorang menteri menyatakan jangan takut dan menggalakkan perbincangan awam, mesej itu boleh ditafsirkan sebagai membuka ruang kepada persepsi bahawa kuasa sedia ada boleh dipersoalkan atau diubah hanya melalui tekanan pandangan awam. Dalam sistem raja berperlembagaan, mesej sebegini perlu disampaikan dengan sangat berhati-hati supaya tidak menimbulkan kekeliruan atau salah faham tentang kedudukan Yang di-Pertuan Agong. Kita juga perlu membezakan antara accountability pentadbiran dan kaedah pelantikan. Accountability boleh diperkukuh melalui banyak cara. Antaranya, penetapan petunjuk prestasi yang jelas pengawasan parlimen yang lebih berkesan, laporan tahunan yang telus serta penglibatan masyarakat dalam perancangan bandar. Semua ini boleh dilakukan tanpa perlu mengubah mekanisme pelantikan yang sedia ada. Jika hujahnya adalah untuk memastikan datuk bandar bebas daripada tekanan politik, persoalannya, adakah pilihan raya benar-benar menjamin kebebasan itu? Pilihan raya juga membawa tekanan politik kempen dana dan sokongan parti. Ini bukan soal hitam putih. Setiap sistem ada kelebihan dan kelemahannya. Oleh itu, kritikan Datuk Puat bahawa Hannah Yoh perlu lebih peka bukanlah semata-mata serangan politik. Ia boleh dibaca sebagai peringatan bahawa sebarang cadangan perubahan struktur perlu dimulakan dengan kefahaman yang jelas tentang undang-undang dan perlembagaan tanpa asas itu perbincangan awam boleh menjadi emosional dan tidak berpijak pada realiti sistem negara dalam konteks yang lebih besar isu ini mencerminkan cabaran Malaysia hari ini di satu sisi ada tuntutan reformasi keterbukaan dan penyertaan rakyat di sisi lain, ada kerangka perlembagaan persekutuan, raja berperlembagaan dan undang-undang khusus yang menjaga keseimbangan kuasa. Cabaran sebenar ialah bagaimana mengimbangi kedua-duanya tanpa merosakkan asas yang telah dipersetujui sejak merdeka di kita kita FM kita melihat isu ini sebagai peluang untuk perbincangan matang bukan siapa betul siapa salah semata-mata tetapi bagaimana kita sebagai rakyat memahami sistem negara kita sendiri reformasi yang berjaya bukan reformasi yang laju tetapi reformasi yang tepat sah dan dihormati oleh semua institusi sebelum kita tamatkan ulasan ini kami ingin mengajak para pendengar untuk berkongsi pandangan cara bernas dan profesional. Adakah anda bersetuju bahawa pelantikan Datuk Bandar Kuala Lumpur perlu kekal seperti sedia ada demi menjaga kedudukan perlembagaan? atau adakah anda melihat ruang reformasi yang masih boleh dilakukan tanpa menjejaskan kuasa yang dipertuan agung kongsikan pandangan anda dengan hujah fakta dan adab perbincangan yang matang itu dia ulasan dari kita kita fm suara dari hati rakyat malaysia jangan lupa kita bukan sekadar mendengar kita menganalisis menilai dan bertindak jumpa lagi dalam segmen seterusnya terima kasih